tanya. Okey, patu ni, gua ni. Itu oh my god. Ini bubble. Boba pearl. Cikgu punya CikB HawT. CikB HawT. Siapa nak jumpa CikB HawT? Tak pernah jumpa CikB HawT. Mudah CikB. Dah. Mati kan? Bau dia amat menenangkan. Seperti... Bau apa ni? Macam dah bau je. Bau tu lah, bau gula. Mama rasa CikB punya roasted creme brulee milk tea memang sedap. Roasted creme brulee milk tea. Hey. Kita meletakkan sedikit susu. Creme brulee. Okay. The creme brulee CikB. Hey CikB. Okay. Nah, CikB. Okay. Oh, roasted CikB. Syabas CikB, syabas bete. Syabas bete. Roasted! Creme brulee merteh CikB. Okay, tetap CikB minum.